Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Kosmo. Kerajaan perpaduan wujudkan kestabilan politik negara, kata Anwar. Petaling jaya kerajaan perpaduan yang lahir daripada cetusan kebijaksanaan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah telah berjaya mempertaut kesatuan permufakatan dan selanjutnya mewujudkan kestabilan politik negara. Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan Datu Seri Anwar Ibrahim berkata, kejayaan itu memberi ruang ke arah pertumbuhan ekonomi negara, keyakinan pelabur domestik dan luar negara serta mengatur tata kelola pemerintahan yang mapan. Berbekalkan tekad dan semangat membangun Malaysia Madani, Kerajaan Perpaduan beriltizam untuk berusaha dengan tekun memacu pertumbuhan serta mempertahankan keadilan dan nilai murni manusiawi. Kebijakan ekonomi yang direncanakan oleh Jemaah Menteri, penjawat awam dan sektor swasta melonjak pertumbuhan ke 5.6%, keluaran dalam negara kasar KDNK dan jumlah pelaburan RM71.4 bilion berjaya diperoleh pada suku pertama 2023.